Dua malam lepas saya habar dah saya saman saya Pudin Nasution atas dua fitnah dia kepada saya. Pertama dia tuduh saya curi RII. Tuan-tuan sekalian, inilah kaedah para pemfitnah. Dia temak pergi dulu bagi orang percaya, kemudian cari alasan-alasan tu kemudian. Temak dulu macam Haji Subri, takak pergi dulu. Saya pun kena takau. Saya yang baik, yang amat ni pun kena takak. Muka ada pucat takak saya sungguh. Saya mulut yang riuh, hati ada taman. Lah, tak cahaya. Saya baik. Cakap lemuk yang kalau mesyuarat-mesyuarat ni. Dia mengatakan kalau jadi menteri besar pijak semut pun tak mampu. Kalau banding buah hulu, lembut saya lagi. Sungguh. Takak juga. Takak tiga pagi ni saya berlari ni. Mudah ni. Saya bukan lari. Saya dok komunikasi dengan polis tu. Oleh kerana nak menghalalkan pasal orang marah takak tiga pagi. Dia berkata saya menolak panggilan. Tak, tuan-tuan, saya tak tolak. Saya mesyuarat. Telefon saya ni, bila pun kalau mesyuarat saya tak hakik. Tapi WhatsApp boleh. Saya jawab WhatsApp. Jawab, saya tengah mesyuarat. Dia kata nak ambil keterangan lagi, nak sambung keterangan. Saya kata sambung apa lagi? Hari tu bagi dah. Dia kata nak sambung lagi, suruh mari balai polis Harta Mas. Saya kata, ha ni saya nak tangkap. Hambatlah betul-betul nak tangkap kah? Dia tak mengaku. Saya dah komunikasi daripada dengan polis tu daripada pukul 11 lebih kurang pukul 11 sampai pukul 2 pagi. Ha. Saya tak lari. Saya tak menolak panggilan. WhatsApp tu macam panggilan lah juga. Saya apa, saya duduk mana, duduk buat apa. Saya tanya pasal apa nak kena pergi. Dia kata nak sambung keterangan. Sambung keterangan apa? Pukul 2 pagi. Saya kata saya akan pergi ke mahkamah besok jam 9 pagi. Kita jumpa di sana. Saya menteri besar Kedah je. Oi, nak lagi gimana? Aku ada negeri nak jaga. Saya akan hadir mahkamah esok jam 9. Tuan tunggu situ, kita jumpa sana. Lepas pertuduhan kita jumpa, sambunglah keterangan. Nak sambung upah hari pun saya sedia bagi keterangan. Jangan tangkap saya malam ni. Pasal plot untuk tangkap ni telah di set 6 bulan dulu. 6 bulan dah saya tahu di mana tangkap saya ni. Ha. Oi, saya dah intelijen saya berselera satu negara ni. Macam-macam orang kawan-kawan saya ni, dia mau royak, mau jaga. Kau ni mari royak, mau jaga. Kau ni nak buat ni, nak buat ni, nak buat ni. Saya duk jaga ni. Ha. Pesto duklah kereta 24 jam. Magazine ada 2. Peluru ada 14 butir satu magazine. 24 jam standby. Takut mau awak jahat kat aku. Mau tak jahat, tak buat jahat kat aku, aku tak jahat kat orang. Untuk keselamatan diri. Napam patah ada satu lagi belakang. Keselamatan diri saya jaga. 6 bulan dah di mana uyak tu. Yang penting tangkap gari, jatuhkan moral, hilang kredibiliti. Lepas tu dia ceramah apa orang tak pakai lah. Pasal dia telah dimalukan dengan tangkapan. Saya jalan macam biasa, tak ada masalah apa. Sampailah dibubarkan DUN Kedah ni, kita pun jadi caretaker government. Mereka masih kerajaan pusat. Nampak mereka makin hari makin galak, makin ganas. Saya mengadap tuanku, saya maklumkan. Ada usaha-usaha ni nak buat kat petik. Tuanku kata kalau tahu awal, main hebat kat saya. Haa. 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 Banyak apa? Duk 3 hari dia membuat sungguh. Bukan 3 pagi nak buat kat sama. Tapi saya hormat rakan-rakan yang dalam PDRM. Jangan salahkan polis. Pasal demo ni menerima arahan daripada arahan pada arahan sampai menteri. Mereka terpaksa. Saya tanya polis tu masa dia masuk dalam bilik. Kota masuk. Saya tidur pakai keng ya. Keng belekat, baju pun tak pakai. Oh, boh. Mandi pun tak? Tak mandi. Saya tu dah nak kena tekak. Kalau saya mandi, saya kena buat alasan mandi tak leh. Saya tak mandi tak apa.
Saya duk ingat, kok mana sahih dia memberitahu kat aku melari. Saya pun pakai kain pelakat gulung-gulung-gulung, tak badan tak tilam, tarik kain selimut. Niat masa tarik kain selimut, saja aku nak tidur lama mana pun tak apa. Bobo kain selimut tu ketuk mata, kung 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 ketuk pintu. Oh, mari dah, tak ada lelak jugalah. Tapi saya buat kerok kak. Buat kerok. Pukul 2:30. Tapi pukul 3 pegawai saya pergi buka pintu, dia buat bos, polis ada depan pintu. Ha, tak apa, suruh dia masuk. Jagi tengok di pintu penuh. Dia mengatakan ada 20 orang. Kok tepi dinding tu berselirik supaya isik kawau. Polis. Ramai. Saya kata masuk tuan, masuk, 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 masuk. Dia kata tak mau masuk, pakai kasut. Hei, tak apa, tak apa, pakai kasut, tak apa. Ni bukan hotel saya. Saya pun sewa, ya. Mari, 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 mari. Saya pun suruh dia membecoh A, Nescafe, apa, apa semua. Adalah lagi. Sambil-sambil minum A tu. Minum ayak tu tuan, minum, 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 minum. Masuk, masuk, duduk, duduk. Demo tak berani duduk. Saya kata jangan takut kat saya bukan pengganas. Saya pakai keng yang spela, tak pakai. Ah, duduk, duduk. Saya tak buat apa. Kita minum kopi dulu. Lepas tu saya katalah kat pegawai tu, siapa duk WhatsApp saya tadi? Dia kata saya. Adalah nama. Lepas siapa hantar abang tak nak tangkap aku? Saya serba salah, Datuk Seri. Aku duk agak dah. Habang je lah. Tapi hantar abang pun aku tahu dah. Lepas tu dia. Saya nak minta izin nak mandi sat. Baik perlu gigi kentola masuk boleh mani apa semua. Tiba-tiba A tadi tak habis lagi pun habis A dulu. Kita nak delay sikit kan lah. Pasal nak duduk di balai lama. Pergi pakai baju bersiap boh bedak macam-macam lah. Bawa baju spare satu. Saya kata di tempat moha lagi ada tempat salin baju dah. Saya nak pergi mahkamah esok, saya nak pakai baju putih. Lepas tu saya nak angkat tangan macam tu. Fikir siap lah. Ha. Dia kata ada, ada. Tapi demo ni bagus. Tuan-tuan sekalian, saya hormat, saya salutlah polis ni kerana mereka bertugas ikut arahan atas arahan yang mari kat demo. Dia bawa saya pergi balai. Masuk bilik mesyuarat. Becuh kopi, apa semua jamu kopi. Marilah buat keterangan 4 soalan. Ya. Adalah 2-3 baris. Tak nak sambung keterangan tu. Lepas tu kau duduk tunggu cerah lah. Satu pergi bawah tu, tekat ke bawah tu lah. Ada nombor di dada tu. Penjenayah ha. Ni buah nombor pelik motor tu. Ni pelik motor dia. Buah di dada ni. Depan. Kanan. Kiri. Cak jari 10. Naik. Tunggu lagi. Sampai subuh, sembahyang subuh. Tapi bagus-bagus. Pegawai-pegawai tu pergi beli buah. Macam-macam buah. Kita tak minyak. So, saya makan. Dengan A, kopi on, dengan Nescafe. Saya kata, saya tahu kamu sebab salah. Kamu bekerja atas arahan. Dan saya sikit pun tak kecil hati kat polis. Polis-polis malam ni pun sama. Mereka pun kawan kita semua. Mereka pun akan undi PN. Kerana arahan ni mereka terpaksa buat. Besok ni saya kata, tuan, nak bawa pergi mahkamah, tolong jangan gari, boleh tak? Kalau saya kena gari, itu menjatuhkan maruah saya. Tujuan saya ditangkap, tuan diarah menangkap saya ni ialah untuk menjatuhkan kredibiliti saya, nak tarik saya jatuh ke tanah. Tu tujuan dia. Bukan ada pasal apa. Dia kata insyaAllah tak gari, pegang saja. Jangan ada wartawan, jangan lalu depan wartawan. Tapi bagus-bagus polis ni. Dia kata kami siap-siap dah. Dia kata. Ha, depa siap-siap dah. Tak ada siapa tu pergi mana saya masuk. Coh, saya tengok-tengok duduklah mahkamah dah. Tak ada siapa boleh ambil gambar. Saya ucap terima kasih kepada rakan-rakan daripada PDRM. Tuan-tuan sekalian, di charge ada dua lah. Tuan-tuan pun dengar dah. Tapi kertas pertuduhan tak diberi. Kalau tuan-tuan dituduh, Ahmad bin Ismail, bahawa pada sekian hari bulan kamu telah didapati
mencuri lemu mae di kampung sekian-sekian, rumah nombor sekian-sekian, lemu jantan warna oren, lemu tu oren kan lah, pan lah. Oh, adalah ketah pertuduhan tu. Mak ayah kata, saya faham pertuduhan, dia mengaku tak salah. Saya dibaca saja, saya faham pertuduhan tu dan saya mengaku tak salah, tapi ketah tu tak dibagi. Dia bila tanya pendakwa raya, pendakwa raya kata kena beli online. Sampai hari ini tak dapat lagi. Tiba-tiba esok tu viral ketah pertuduhan, di viral untuk memalukan saya. Saya rasa viral pergi satu dunia, saya tak malu. Bukan saya muka tak malu, perkara itu tidak patut dimalukan, pasal tak betul. Hampa saja buat je. Ha, bila hampa saja buat, orang tahu hampa jadi jahat, aku keluar angkat tangan gutu, jahanam ambil semua. Bukan kata apa, tak kena kata apa, hakik gutu ya. Dengan kawan-kawan gutu sekali koyak. Dia kata itu tiru saya. Saya angkat tangan lawan Mahdi, dia angkat tangan lawan siapa? Ikut suka aku lah. Saya angkat tangan ni lawan Anwar Ibrahim. Ah, dia tuduh saya lawan orang lain. Tak. Melalui saya istihar, angkat tangan ni lawan Anwar Ibrahim. Cicak mengkarung jangan main. Hampa bawa main Anwar Ibrahim tu. Eh, bukan salah. Ni medan politik, dia pun orang politik. Pasal-pasal saya lawan yang salah, saya bukan lawan Perdana Menteri, saya lawan Anwar Ibrahim. Anwar Ibrahim sebelum ni bukan Perdana Menteri. 25 tahun dia dah menjerit nak jadi PM, nak jadi PM, nak jadi PM, nak jadi PM. 25 tahun, tiba-tiba dapat jadi PM. Apa yang dijanjikan masa dia merayu kepada rakyat Malaysia nak jadi PM, semua yang dijanji semua dicapati. Betul ke tak? Patut tak kita lawan dia? Patut dia ada dijatuhkan? Rakyat dah jadi PM. Orang baling kata bukan aku, aku tanya ayah.